Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqan ma'suman. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Qila man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba au kama qala. Yang kita hormati seluruh ahli jawatan kuasa pengurusan Masjid Darussalam Kampung Baru, yang saya muliakan barisan para imam, petugas-petugas masjid serta sukarelawan masjid. Seterusnya tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Pertamanya kita merafakkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di atas pelbagai nikmat yang telah sedang dan akan kita perolehi daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terus memberi hidayah petunjuknya kepada kita sehingga kita mampu untuk menterjemahkan rasa yang bersyukur. Rasa bersyukur yang ada dalam hati kita dan bentuk kita kembali melakukan amal-amal soleh, kembali melaksanakan ibadah yang Allah Subhanahu wa taala fardukan ataupun wajibkan kepada kita. Upaya kita pertamanya untuk mempersiapkan bekalan kita untuk kehidupan selepas kehidupan di dunia ini, dan seterusnya tidak lain dan tidak bukan upaya kita untuk mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam ke atas junjungan besar kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda dan juga para sahabat. Muslimin muslimat sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kita meneruskan lagi perkongsian kita seputar 40 nasihat terbaik penyubur iman yang telah disusunkan oleh Datuk Abu Hasan Din Al-Hafiz. Baik, kita teruskan dengan kita masih membicarakan tentang syukur. Syukur adalah satu di antara cara kita untuk menyuburkan iman kita ataupun menghidupkan iman kita. Seperti yang kita sedia maklum, kepentingan iman dalam kehidupan kita begitu besar. Yang pertamanya, iman adalah kunci ataupun tiket untuk kita masuk syurga. Itu yang pertamanya. Yang kedua, apabila kita menjadi seorang muslim, menjadi seorang mukmin, kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan amal-amal soleh ataupun amal-amal ibadah. Maka amal-amal soleh kita ataupun amal-amal ibadah kita dijana tidak lain dan tidak bukan oleh iman yang ada di dada-dada kita. Maknanya tanpa iman ataupun kalau kita memiliki iman yang lemah, naudzubillah, kalau tahap iman yang mati, maka tidak mungkin kita melakukan amal-amal soleh ataupun amal-amal ibadah. Maknanya apabila kita tidak melakukan amal-amal soleh, tidak melakukan amal-amal ibadah, maka kita tidak melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita tidak melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk kita melakukan amal-amal soleh, amal-amal ibadah, maknanya eksistensi, tujuan keberadaan kita di dunia ini tidak menepati kehendak Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Quran Allah menyebut, tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepadaku. Maknanya
kita diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ada tujuan. Selalu gila kita mendengar ayat ini yang dilontarkan oleh para ulama ataupun dibaca oleh para ustaz ataupun para penceramah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kita pun dah faham, tahu artinya. Bahkan sebagian daripada kita faham pun tafsirnya, iaitu tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepadaku. Saya ulangi, ibadah yang kita lakukan sewaktu kita hidup di dunia ini, penjananya tidak lain dan tidak bukan adalah dengan kita memiliki iman yang hidup, iman yang subur, iman yang kuat. Tanpa iman yang kuat, tanpa iman yang subur, maka tidak mungkin kita dapat melihat seseorang itu melakukan amal-amal soleh, melakukan amal-amal ibadah, ataupun dia mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan salah satu upaya untuk kita menyuburkan iman, seperti yang telah disusun oleh penulis di sini, adalah dengan kita bersyukur ataupun memiliki rasa kesyukuran yang ada di dalam dada-dada kita, ataupun di dalam hati kita, ataupun di dalam jiwa kita. Baik, kita teruskan lagi ya. Disebut di pertemuan yang lepas, syukur bukan sekadar ucapan di bibir semata-mata, bahkan merangkumi segala panca indera manusia. Lidah berterima kasih kepada seseorang bertujuan mengingati dan mengenang jasa serta kebaikan orang itu terhadapnya. Bila kita mendapat kebaikan daripada seseorang, lidah kita akan mengucapkan terima kasih. Kenapa? Kerana kita menghargai pemberian, kita mengenang kebaikan yang telah diberikan seseorang itu kepada kita. Baik. Sekiranya sesama manusia penghargaan yang sebegitu rupa dititik beratkan, apatah lagi dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Pencipta. Penulis menyebut di sini, kalau dengan sesama manusia pun, kita berterima kasih apabila mendapat pemberian daripada seseorang, apatah lagi dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tahulah, sekarang ini kan musim PRU, pilihan raya umum yang ke-15, untuk memilih ahli-ahli parlimen. Siasituk ahli parlimen ataupun mereka yang bertanding, calon-calon, dia berkempen. Di antara kempen-kempen yang disebut oleh calon, apa katanya? Mun kita orang memangkah kelak, ingat-ingatlah kami orang tu, tanggalah apa yang telah kami ompolah untuk kita orang beberapa penggal yang lepas ataupun lima tahun yang lepas. Jadi maknanya di situ, nya memancing undi, nya minta kita berterima kasih dengan tidaknya kenapa telah memberikan, telah menyediakan keperluan kita sebagai rakyat, untuk kemudahan hidup kita, untuk kesenangan hidup kita. Jadi sebagai terima kasih, katanya, mun kita orang berterima kasih dengan kami, maka pangkahlah kami. Jadi mun kita memangkah calon tersebut, maknanya kita berterima kasihlah kononnya kepada mereka yang telah menyediakan prasarana ataupun keperluan-keperluan untuk kemudahan dan kesenangan hidup kita. Tapi mun kita memangkah, kita diandaikan sebagai orang yang tidak berterima kasih ataupun tidak tahu berterima kasih kepada mereka yang telah memberi, mereka yang telah menyediakan keperluan-keperluan untuk kemudahan dan kesenangan hidup kita. Di sini penulis menyebut, kalau dengan sesama manusia pun, kita bukan main lagi berterima kasih. Kita berterima kasih, kita mengenang budi, kita mengenang jasa kerana telah mendapat kemudahan dan kesenangan hidup daripada manusia. Apatah lagi Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak lagi, besar lagi, hebat lagi pemberian anugerah Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Kalau dengan manusia pun kita berterima kasih untuk mengenang jasa, mengenang budinya. Jadi sayogianya, sepatutnya dengan Allah Subhanahu Wa Taala lebih lagi, dengan memberi pelbagai
nikmat. Nikmat yang paling besar. Nikmat yang paling besar kena faham betul-betul lah. Nikmat yang paling besar adalah nikmat kehidupan. Dan nikmat yang paling utama adalah nikmat hidayah. Kalau Allah Subhanahu wa taala memberi hanya nikmat yang paling besar, iaitu nikmat kehidupan, tanpa diiringi, tanpa diikuti dengan nikmat yang paling utama, iaitu hidayah, petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala, si guna. Sebab apa? Walaupun nikmat kehidupan yang nampak besar lalu-lalu di mata kita, bersyukur kerana dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi tanpa diiringi dengan nikmat hidayah Allah Subhanahu wa taala, maka kesenangan hidup kita, kebahagiaan hidup kita, keselamatan hidup kita cuma sekadar di dunia ini sahaja, tanpa nikmat hidayah petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Banyak manusia yang dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang mendapat nikmat terbesar berupa kehidupan, ditambah lagi nikmat kesehatan dan kekuatan tubuh badan, nikmat kelapangan rezeki, nikmat jawatan, kedudukan, pangkat, nikmat keluarga, nikmat itu, nikmat ini. Tetapi nikmat-nikmat itu semua tidak sempurna tanpa nikmat yang paling utama, yaitu hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana nikmat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala bukan sekadar memberi kebahagiaan kepada kita di dunia itu, yang akan terus berlangsung hingga kita dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, ditransit sekejap di alam kubur. Di alam kubur, di alam barzakh pun kita akan mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Bagi mukmin muslim yang telah menyempurnakan tugas dan tanggungjawab mereka suatu di dunia ini untuk melakukan ketaatan pada Allah Subhanahu wa taala, belum lagi mereka di pada mahsyar, belum lagi melangkah ke syurga, tetapi di alam kubur, di alam barzakh, mereka telah mendapat nikmat kubur. Di alam kubur kita seperti yang kita imani, seperti yang kita percaya, seperti yang kita diberitahu, bahawa di situ ada yang namanya nikmat kubur dan ada namanya siksa kubur. Paling pun nikmat kubur apabila kita dimatikan Allah Subhanahu wa taala, kita dikebumikan di alam kubur, kita akan ditemani oleh dua makhluk yang menjelma dalam bentuk lembaga. Yang pertama, mudah-mudahan dia akan menjelma menjadi seorang laki-laki yang kacak, yang indah dipandang mata, yang senang apabila kita melihatnya, yaitu amal-amal soleh kita. Mungkin kita melakukan amal-amal soleh, banyak amal-amal soleh kita, amal-amal ibadah kita, yang akan menjelma dalam bentuk seorang laki-laki yang kacak, yang senang mata memandang, yang akan menemani kita sehingga hari kebangkitan ataupun hari kiamat. Namun na'udzubillah, ianya boleh jadi merupakan makhluk yang hodoh yang menemani kita di sepanjang kita berada di alam barzakh. Seandainya ternyata amal-amal buruk kita, amal-amal jahat kita, dosa, maksiat, kemungkaran kita lebih banyak daripada amal-amal kebaikan, amal-amal soleh ataupun amal-amal ibadah. Sebab itulah ulama menyebut bahawa apa yang kita alami sewaktu di alam barzakh, apa yang kita alami sewaktu di alam barzakh, senang ataupun susah, itu merupakan gambaran awal apa yang kita bakal tempuhi selepas daripada kita dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulama menyebut kalau kita sukses di alam kubur, insya-Allah sukses pula kita di padang mahsyar, dan kita akan mendapat kebahagiaan yang hakiki apabila kita dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam syurganya. Demikian juga kalau bermasalah kita di alam kubur, di padang mahsyar kita bermasalah, naudzubillah. Mudah-mudahan kita tidak dilemparkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam neraka Jahannam. Baik. Gambaran-gambaran apa yang bakal kita perolehi di final destination. Final destination, destinasi akhir kita, syurga dan neraka.
Jadi gunakanlah kesempatan hidup tu untuk kita meluruskan apa? Kompas. Sama ada nak ke kanan ataupun ke kiri. Nikmat terbesar, alhamdulillah. Tapi nikmat yang paling utama harus kita sentiasa bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Subhanahu wa taala dua benda. Yang pertama, Allah beri kepada kita, yang kedua Allah kekalkan. Sebab yang namanya iman dan Islam, nya boleh pergi, nya boleh datang, nya boleh pergi. Ya, iman dan Islam pertama tidak boleh diwarisi, yang kedua nya si kekal dalam dada-dada kita, dalam jiwa kita seandainya kita si menjaga. tidak menjaga. Sebab dalam kehidupan kita dengarkan mungkin naudzubillah ada di kalangan kenalan terdekat kita, mungkin keluarga terdekat kita yang awalnya Islam tetapi mengisytihar keluar daripada Islam. Bahkan ada yang tidak mengisytihar keluar daripada Islam, tapi olahan, perangai, perbuatan, kerja buat mereka menunjukkan ciri-ciri mereka kafir. Apa arti kafir? Mereka menolak kebenaran. Kalau kita melihat di dalam ayat-ayat Al-Quran, kita melihat dalam Al-Hadis, contoh paling simpel lah. Saya sebenarnya suka menyebut mendatuk, tetapi berat. Al-Hadis menyebut, barang siapa yang meninggalkan solat dengan sengaja, man taraka solata muta'amidan faqad kafara. Apa maksudnya? Barang siapa yang meninggalkan solat dengan sengaja, kalau orang Melayu sebut kapiak, boleh jatuh kafir. Walaupunnya mengaku Islam, walau mengaku beriman, tapi rukun Islam, rukun iman si diketahui, si dipraktikkan di dalam kehidupannya, kita khawatirnya boleh tergelincir dan melakukan hal-hal yang boleh menggelincirkannya daripada iman, daripada Islam. Macam saya terlibat juga dengan ruqyah lah. Ruqyah kadang-kadang ada lagi orang kita tu masih percaya dengan apa? Dengan bomoh, tenung menenung, percaya lagi dengan sihir, santet. Saya sih faham biar santet tak lah, mungkin adik-beradik sihir ikut sihir. Ada lagi yang masih percaya benda-benda macamnya. Padahal hal-hal yang demikian boleh menyebabkan, boleh menggelincirkan seorang mukmin, seorang muslim daripada Islam. Ya? Sebab itulah kita nak mengaku sebagai seorang mukmin, kita mengaku sebagai muslim boleh, tetapi diakui belum pasti, kerana melihat kepada kerja buat kita, melihat kepada amalan kita. Kita mengaku sebagai mukmin, seorang beriman, mengaku sebagai muslim, orang Islam, tetapi bila dilihat kerja buat kita, amalan-amalan kita, Islam di mana, kita di mana. Contoh macam ni juga, kita mengaku sebagai umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi di mana, kita di mana. Apa maksudnya nabi di mana, kita di mana? Nak di pola nabi macam tu, nak di pola kita macam tu. Kita khawatir kita cuma SS. SS ni syok sendiri. Kita mengaku sebagai umat baginda Nabi Muhammad SAW, di akhirat kita tidak diakui. Ulama, saya ulangi, ulama menyebut mengaku boleh diakui, belum pasti. Ya, baik. Saya ulangi, kalau dengan makhluk pun kita berterima kasih gila-gila, apatah lagi dengan Allahu Subhanahu wa taala. Baik. Allah mengurniakan kita nikmat yang tidak terhitung banyaknya. Antara itulah pengertian syukur atau yang biasa disebut sebagai perkataan alhamdulillah lebih layak digunakan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dengan makhluk kita mengucapkan terima kasih, thank you ataupun yang searti dengannya. Tetapi dengan Allah Subhanahu wa taala yang memberi pelbagai nikmat,
yang terkecil, yang sederhana, yang besar, tidak ada perkataan lain. Alhamdulillah, kita mengembalikan pujian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita dipuji, apabila kita dijek-jek kata orang, apabila kita diangkat-angkat, kena mungkin kelihatan kita hebat di mata manusia, kelihatan kita bagus, kelihatan kita memiliki kelebihan. Apabila ada di kalangan makhluk yang memuji kita, kita kembalikan pujian itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Perkataan pertama kita sebut alhamdulillah. Segala pujian milik Allah. Yang kedua kita ucaplah la haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya dan tidak ada upaya melainkan dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila kita melafazkan kedua-dua lafaz tersebut, kita maknanya kita sedar diri bahawa kita sebenarnya lemah. Allah yang berkuasa, kita miskin tetapi Allah Maha Kaya. Kita tidak mampu untuk memberi, tetapi Allah lah yang memberi. Baik. Maknanya tadi paling simple. Kita lihat, ulama akan membahagikan level-level bersyukur. Paling kurang kata kita mengucap alhamdulillah, kemudian disusuri dengan la haula wala quwwata illa billah. Kita mengaku kehebatan Allah Subhanahu wa taala, kita mengaku kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, kita mengaku kekayaan Allah Subhanahu wa taala, dan kita mengaku kedhaifan, kelemahan serta kekurangan diri kita. Maknanya kita bukan siapa-siapa, walaupun di mata manusia kita kelihatannya hebat, memiliki itu, memiliki ini, memiliki kelebihan. Hakikatnya semua datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah bila kita mendengar berita kematian ataupun kita ditimpa apa-apa musibah, maka kita mengucap inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apa maksudnya? Sesungguhnya kita ini adalah milik Allah, dan sesungguhnya kita akan kepada Allah lah kita akan dikembalikan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Batang tubuh kita, fizikal kita milik Allah, akal kita, otak kita milik Allah, jiwa kita, roh kita, hati kita milik Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapa kita milik Allah, pasangan kita milik Allah, anak-anak keluarga kita milik Allah Subhanahu wa taala. Maknanya everything, segala-galanya milik Allah Subhanahu wa taala. Dan selalu kita dengarkan, anytime Allah boleh menarik balik, mengambil balik apa yang telah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, sama ada bentuk umur, kesihatan, kekuatan tubuh badan, harta benda itu ini. Sebab itulah dalam satu kisah, seorang sahabatnya baru kembali dari berperang. Bilanya baru kembali dari berperang, sahabat toknya, isterinya baru beranak. Beranak seorang, kecil lagi. Bilanya kembali ke rumah dari berperang, nak berjumpa dengan isteri dan anaknya, hatinya berbunga-bunga. Hatinya berbunga-bunga. Di pendek cerita, bila sampai ke rumah, setelahnya mandi, makan minum, diberi isterinya, dilayani dulu, baru isterinya madah. Nyanyakan dengan isterinya dalam bahasa kita lah, ni anak kita, ni anak kita. Maka isterinya pun madah. Nyasi jawab direct. Apa tanya? Bang, apa pandangan kita bang? Contohnya kita meminjam satu barang dengan seseorang, kita berjanji dengan satu masa kita akan mengembalikan apa yang kita pinjamkan. Tapi belum sampai waktu kita nak mengembalikan, tiba-tiba orangnya perlu juga barangnya. Orangnya mengambil kembali apa yang dia pinjamkan daripada kita. Apa perasaan kita? Dalam bahasa Arab lah. Dalam bahasa dijawab oleh sang suami.
udah dia barang orang. Dah ya kita minjam dengannya ataupun barang pinjaman. Orang yang pemilik ya lebih berhak kepada barang yang pinjamkan dengan kita. Maka barunya cerita bahawa anaknya yang seorang-seorang yang disayanginya telah diminta balik oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun telah meninggal dunia. Telah meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita adalah milik Allah dan sesungguhnya kepada Allah kita akan dikembalikan. Jadi maknanya tadi istrinya memiliki keimanan yang tinggi dan bijak dalam menyampaikan kabar ataupun berita ataupun maklumat. Bukan pulang ke rumah belum apa-apa laki-laki dah run madah. Anak kita dah siap abang, anak kita dah siap abang. Tapi sahabiah tu nya bukan sekadar imannya tinggi tetapi kebijaksanaannya tinggi. Dilayannya delok lakinya, clearnya itu ini macam ini barunya bercerita tentang anak yang telah meninggal dunia. Di dalam Al-Quran banyak sekali Allah menyebut A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lillahi ma fis samawati wal ard. Kepunyaan Allah lah apa-apa yang ada di langit dan apa-apa yang ada di bumi. Tapi kena faham betul-betul. Dulu ada kawan saya yang kurang faham ayat ni. Lillahi ma fis samawati wal ard. Kepunyaan Allah lah apa ada di langit dan ada di bumi. Sukati je mantik buah di kebun orang. Kepunyaan Allah katanya. Ong sira ong telau. Kena faham betul-betul. Mentang-mentang kepunyaan Allah apa yang ada di langit dan bumi, sukatinya Allah yang punya. Allah yang punya, sukati je yang kerja kebun orang. Kena faham betul-betul lah. Baik. Bersyukur kepada Allah juga tidak hanya sekadar melalui ucapan di bibir dan tidak sekadar menyebut perkataan alhamdulillah. Walaupun alhamdulillah itu hak mutlak Allah Subhanahu wa taala, iaitu kita mengembalikan semua pujian itu kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi syukur itu bukan sekadar di mulut sahaja. Dilanjutkan lagi ya. Dalam hal ini hati dan panca indera lain juga turut terlibat. Para ulama telah mengemukakan 3 cara untuk kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya cerita secara ringkas dulu. Level bersyukur. Ulama membagikan level bersyukur tu 3. Level bersyukur 3. Lebih daripada level yang bawah, ada lagi bersyukur. Saya beri gambaran secara umum. Level yang paling bawah. Seseorang yang mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nya mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, tetapi nya sekadar apa? Nya tahu. Nya mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, tetapi nya sekadar madah ya, aku tahu nikmat tu daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya aja. Level paling bawah. Nya tahu dan mengiktiraf. Tapi mulutnya, minimum mulutnya mengucapkan apa-apa kalimah kesyukuran. Itu level yang paling bawah. Kalau yang debatuk yang paling bawah ada, maka nya iktiraf sebagai orang bersyukur. Kalau level yang paling bawah tadi yang mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, nya tahu, nya mengiktiraf. Tapi sekadar tahu dan mengiktiraf pun disebut juga sebagai orang yang bersyukur. Level yang tinggi sikit, yaitu orang yang mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, nya tahu, nya mengiktiraf, terpacul di mulutnya, keluar di mulutnya, alhamdulillah. Alhamdulillah, terima kasih Allah. Ya, level yang kedua disebut sebagai orang yang bersyukur. Dan level yang nombor 3 di antara level yang tertinggi. Untuk orang awam biasa
Yaitu seseorang yang mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, nya tahu, nya mengiktiraf, nya mengucap kalimah kesyukuran alhamdulillah, nya kembali menggunakan nikmat-nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala padanya, kembali untuk melakukan amal-amal soleh, amal-amal ibadah. Contohnya nikmat terbesar. Diberi oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat terbesar kepada kita, kita tahu si lain nasi bukan adalah daripada Allah Subhanahu wa taala, kita mengucap alhamdulillah dan kita menggunakan nikmat kehidupan, kesempatan hidup untuk kita melakukan dua hal. Saya selalu gila-gila nyebut benda tu. Apabila kita dipanjangkan usia oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun apabila kita dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka gunakanlah kesempatan hidup untuk melakukan dua hal. Yang pertama, memperbanyakkan dan memperbetulkan amal-amal soleh kita. Memperbanyakkan penting, kuantiti, tetapi yang terpenting adalah kualiti. Mengapa kualiti penting? Sebab di akhirat nanti, kena ingat betul-betul lah, di akhirat nanti amal-amal soleh kita, amal-amal ibadah kita akan menjadi dua grup, dua kumpulan. Yang pertama, alhamdulillah, mungkin menjadi amal-amal yang makbul, yang diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mun diterima, toklah modal kita. Toklah modal kita untuk apa? Untuk masuk surga insya-Allah. Yang pertama. Yang kedua, naudzubillah, kita khawatir, kita SS syok sendiri, amal ibadah bukan main banyak lagi. Rupa-rupanya termasuk dalam amal-amal yang mardud, yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Munda amal-amal kita dah ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala, apa lagi yang nak diharapkan untuk masuk surga? Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang. Ada lagi tiket kedua untuk kita masuk surga. Saya dah cerita, nanti cerita lagi ya. Kuantiti penting, tetapi kualiti terpenting. Apa maksud kualiti? Amal-amal soleh, amal-amal ibadah yang kita lakukan mesti sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala dan sebagaimana yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sembarangan ajak kita melakukan amal-amal soleh ataupun amal-amal ibadah. Kita ambil contoh solat aja. Jangan sembarangan. Kelak rugi aja kita solat, kita sembahyang. Beberapa perkara yang kita tahu, yang kita faham, yang kita laksanakan di dalam solat. Apabila kita solat, kita mesti ngembak 3 benda. Kita solat, kita ngembak 3 benda. Yang pertama, fizikal kita. Hadirkan fizikal kita ketika solat. Yang kedua, akli kita, akal kita. Akal kita kontrol. Yang ketiga, ruhi, spiritual kita. Mbak, kita ikat 3 benda tu. Badan kita ikat, akal kita ikat, hati kita ikat ketika kita solat. Baru insya-Allah akan menghadirkan apa? Akan menghadirkan khusyuk. Si cukup dengannya, yang mesti dipandu oleh rukun yang 13. Rukun yang 13 perlu kita apa? Ketahui dan perlu kita pahami dan perlu kita laksanakan. Minta maaf adalah kadang-kadang mata saya jahat. Mata saya jahat apabila solat, apabila berada di surau, di masjid. Jahat maksudnya macam mana? Nangga kadang-kadang sebagian sembahyang sunat. Nya rajin solat, solat sunat, tapi kadang-kadang cincai. Cincai. Solat ya daripada Allah dan dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Boleh sebarang-barang. Bukan ajaran nenek kita ya. Ya, daripada Allah dan dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Syarat untuk diterimanya amal kita ada. Dan sebab dan asbab yang menyebabkan amal kita tertolak ada juga. Kita pergi kepada yang pertama. Syarat-syarat untuk diterimanya amal kita ada 3.
syarat-syarat untuk diterimanya amal seseorang manusia. Yang pertama, Islam. Dalam konteks beribadah lah. Tapi amalan daripada orang bukan Islam, menurut Allah nyasik diterima. Yang kedua, syarat yang kedua mesti ada apa? Mesti ikhlas. Bab ikhlas penting. Bab ikhlas penting. Pertama tadi Islam, yang kedua penting. Penting untuk ikhlas sebab dia syarat untuk diterimanya amal-amal soleh ataupun amal-amal ibadah kita. Yang ketiga tu kadang-kadang orang kurang memperhatikan. Yang ketiga orang kurang memperhatikan, iaitu amalan kita mesti sesuai menurut apa yang telah dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amalan kita mesti sesuai menurut apa yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya ngembak satu hadis, selalu gila saya ngembak cerita tu. Berulang-ulang, boring dah ustaz. Saya dah modal lain kan ustaz. Bukan cerita saya dah modal lain, tu ceritanya peringatan. Di akhirat kelak dalam satu peristiwa, yaitu di mana baginda Nabi Muhammad SAW dan para sahabat dan umatnya berhimpun di Telaga Kautsar. Tahu kalau Telaga Kautsar? Telaga Kautsar yang airnya dikhabarkan sekali tidak kita minum, forever, selama-lamanya kita tidak akan dahaga. Sebab di akhirat nanti di padang mahsyar, kegawatan keadaannya begitu susah, kepanasan, kepayahan, keperitan, dahaga yang luar biasa. Namun Allah Subhanahu wa taala memberi di antara nikmat yang terbesar kepada baginda Nabi Muhammad SAW, yaitu berupa Telaga Kautsar. Baginda Nabi Muhammad SAW diizinkan untuk minum dan mengajak membawa umatnya untuk minum air daripada Telaga Kautsar yang apabila kita minum kita tidak akan dahaga buat selama-lamanya. Baginda dan umatnya. Tiba-tiba ada satu rombongan lagi. Ada satu rombongan yang nak join, yang nak menyertai baginda Nabi Muhammad SAW untuk minum juga air daripada Telaga Kautsar. Baginda melihat, hatinya berbunga. Nangga ada lagi rupa-rupanya umatnya yang datang. Tapi apabila golongan ataupun rombongan yang kedua datang nak menghampiri tempat baginda Nabi Muhammad SAW dan umatnya berkumpul, mereka dihalau. Mereka dihalau oleh malaikat. Maka baginda Nabi Muhammad SAW bertanya kepada Jibril, wahai Jibril, mengapa mereka dihalau? Mereka diusir daripada untuk menyertai kami minum air daripada Telaga Kautsar. Padahal mereka itu umatku, kata Nabi. Apa kata Jibril kepada baginda Nabi Muhammad SAW? Ya Muhammad, engkau menyangka mereka itu umatmu, padahal mereka bukan daripada umatmu. Dalam masa kita, apa hal? Apa kata Jibril? Engkau tidak tahu apakah yang mereka lakukan selepas peninggalanmu. Lepas baginda meninggal dunia, amalan Nabi kedak ni, amalan kita kedak ni. Jadi kita kena take note benda ni. Kita simak SS. Udahlah kita susah di dunia tu, nak debah nun kita mau susah lagi. Na'udzubillah min zalik. Jadi mudah-mudahan Allah SWT memberi hidayah petunjuknya kepada kita, memberi kekuatan kepada kita untuk kita melakukan amal-amal soleh, amal-amal ibadah sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala dan sebagaimana yang telah dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya ulangi, 3 syarat untuk diterima amal kita. Yang pertama, muslim. Minta maaf saya menyentuh Datuk Teong ke contoh aja, bukan nganuknya nya best. Nya best. Jangan salah faham. Pakai ustaz tu kempen. Saya ada kempen, saya dah kena mengena. Pertama, Islam, orang bukan Islam nak beramal silakan, tapi menurut Allah SWT sik diterima. Yang kedua, yang mesti ikhlas. Rugi kita beramal, rugi kita melakukan ibadah
kalau si disertai dengan keikhlasan. Yang ketiga, perhatikanlah tangga-tangga ibadah kita. Ya. Yang paling utama adalah si lain dan si bukan adalah solat. Solat adalah merupakan amalan ibadah pertama yang akan dihisap. Mun settle solat kita, yang lain akan dipermudahkan. Mun solat kita bermasalah, yang lain juga akan dipersulitkan. Perhatikan solat kita. Ngam dengan perintah Allah, ngam dengan apa yang telah dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf di atas segala kekurangan. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala, yang ingam, yang mungkin melalut, yang mungkin salah atas kelemahan saya sendiri. Mudah-mudahan mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala dan juga mendapat kemaafan daripada semua yang hadir pada malam ini. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.